Nifa Biotech Industri terletak di kawasan industri Pengkalan Cepa, Kota Baru, Kelantan. Pada Januari 2012, kami telah mendukungkan Nifa Biotech Industri yang beroperasi di Pengkalan Cepa, Kota Baru, Kelantan. 100% Bumi Putra hanya berusia 3 tahun kini amat tersohor di negeri Kelantan. Produk utamanya Nifa Kopi Pracampuran. 7 produk utama yang terlaris kopi susu kambing, mahkota dewa dan cappuccino collagen. Nifa Biotech menawarkan hikmat OEM kepada syarikat lain. Kini terdapat 50 usahawan di bawah Nifa Biotech. Program dan juga bantuan daripada MARA yang telah menyalurkan kepada kami telah menyebabkan kami sampai ini. Nifa Biotech menerima bantuan dan bimbingan dari MARA Kelantan sejak tahun 2013 lagi. Kini proses memiliki CJ GMP atas bantuan Grant GMP RM35,000 dari MARA Kelantan. MARA telah membantu kami dengan bantuan Putek sebanyak RM50,000, pemasaran sebanyak RM10,000 dan GMP sebanyak RM35,000. Melaksanakan dasar-dasar pembangunan usahawan dan ekonomi nasional, memperkasakan agenda Bumi Putra, bangunkan usahawan dalam program Mudah Jaya. Sekarang ini ialah syarikat kelas Nifa Biotech Sdn Bhd yang menepati untuk terlibat ataupun dibangunkan di bawah syarikat teras, dan insyaAllah dia akan berjaya sebagai usahawan korporat. Produk Nifa berada di seluruh Malaysia dan boleh didapati di hypermarket seperti Maidin, Tesco, UO, Petron dan banyak lagi. Jangan takut. Tahniah kepada Nifa. Inilah kejayaan conversion.